Hai, assalamualaikum guys dan selamat pagi guys. Hari ni saya nak basuh motor kapcai saya ni. Korang boleh tengok sini kekotoran dia. Motor ni dah lama tak bergerak. Berkecah kau dengan kotor, dengan tak tahu nak cakap lah. Korang boleh tengok sini dengan kap dia hitam. Okay guys, ni sebelum sebelum dibasuh, kita nak basuh motor ni cun-cun ya. Okay, kita nak bagi motor ni dekat bapak motor Gaban untuk dia pergi surau atau pergi masjid. So motor ni baru lepas tukar landing brake, baru lepas jahit. Jahit magak-magak yang patah ni disebabkan sebab Gaban Willy ni. Magaknya patah sebab Gaban Willy goyang. Jahanam tu. So nak repair balik motor ni, magak dia tak payah beli kot, kita jahit je. Lepas tu dah tukar landing, yang hitam dah tukar, magak dah jahit. Pasti kita nak basuh dah cantik. Nanti kita nak serahkan motor ni kepada bapak motor Gaban supaya senang dia nak puluh kilir pergi surau ataupun masjid, dan pergi kedai nak beli barang-barang apa-apa yang patut kita buat cuci. Okey, alhamdulillah guys. Setelah beberapa minit, motor ni dah berkilat, tapi tak berkilat sepenuhnya lah sebab motor dah lama kan. Ada beberapa kesan kotor yang tak boleh hilang seperti di kap ni. Kita tengok. So nampaknya dekat kap je lah yang tak apa nak hilang. Dengan exhaust ada karat-karat sikit. So lepas ni kita polish saya, lepas tu dah boleh racing. Bukan racing lah, bagi bapak mentua kita racing ke masjid atau pergi surau. Okey, alhamdulillah guys, motor ni dah siap sepenuhnya. Dah siap cuci kap yang mana berkeladak-keladak tu, dah digosok. Inilah hasilnya. InsyaAllah depan ni bolehlah kita serahkan kepada bapak motor kita. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum. Bye bye. Okay, motor embah dah sampai.
Duduk. Eh. Mana tak? Okay, alhamdulillah. Motor Embah Cem dah sampai. So, lepas ni Embah bolehlah pergi kedai ke, pergi surau ke, pergi masjid ke, naik motor Demak Eco. Apa Cem? Motor apa Cem? Motor apa? Motor Demak Eco. Nanti Embah Willy tau Embah cakap tau. Cakap Embah eh. Willy macam Cem cakap Embah. Boleh? Okay, bye-bye guys. Bye-bye. Bye guys. Willy sikit lah, Willy. Willy sikit. Willy. Okay, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.